komen lagi banyak drama. Same people again, Kayu, Najib, the seven. Yang ni nak buat drama paut dan tipa nama nama watak tu yang dia nak. Oh, pelan-pelan kena try Azam, okey pelan-pelan. Recoil sikit lah. Recoil sikit lah. Recoil sikit. Dah recoil. Macam banyaknya half hilang dia kerusi eh. Kayu-kayu dah, kayu ni standar. Tak mati. Okay dah. Kepak tak kena. Kayu lagi. Aku patah dari lagi tu. Barang. Kill it! Eh? Tak kena smoke? What the hell? Keep moving, son! I got kidnapped. Fight to 4, almost ready. Takumi Jizzy, Jizza. Takumi Jizzy. What? Are you lying? Keep going, 6-4. We're winning this thing. I want to put pilot MP first. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Allah, masuk dalam rumah pula dah. Walah apa lah. Aku tak pandai lah pakai smart pistol tu. Walah. So who knows. Oh shit. Oh no. Nice job. Enemy pakai camo, self camo and he cannot see me. I saw him running around. Crouching. Oh no. Just
kids. Oh no, we're testing already. Hello. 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 Kena suara aku ke sama? Sesama. Sesama. It's not behind you, eh? Okay, okay. Alright, thank you. Spirit tu dah. Tak orang tu belum. Huh? Ani, bye. Tuk, bye. Shit. I tapped in the radio. See ma. Hey, dah panggil dah. Oh, si lupa ambil beti. Titan orang melambak belakang. Eh, kayu mati eh? Ya, kayu mati. Ya, kayu mati. Bunyi-bunyi, lelak. Lelak. Now we're winning. We're definitely winning. What? Your Twitter rosak? Twitter rosak. Twitter. Oh. Juga. Twitter. Mak apa tu? Twitter. Twitter. I was already. Call that shit. Nice work. Fish. Got your nemesis. Apa update baru ni lah? Wih, landing. Oh, I need to play this. Caillou is in the Titan, I think it's an auto Titan. Now that last song here. You are dominating. Mm-hmm. Sama lagi lah. Kalau tak, kalau aku nunggu down 60 points. Haa, hampir dah pun. Round 2. Sabar bro, lagi 1 minit je. Alright. Nak record ni, kadang lama tak record korang eh. Brilliant move, pilot. Gua tak suka ni kena record lah. Eh, lu tak suka kena record-record. Itu lu punya hal tu. This is a free world. Okay? Bateri. Gua tak usul lu. Lambat kan enemy. We are living in a free world. To your mind. Pick the blue pill or pick the red pill. Take the blue pill, click it here. Blue pill. Red pill. Ah, tidak. Mati. Blue pill. With you. Okay, where the
Oh, the ship. Kayun dekat ship ah. Dekat itu kayun dekat situ. Okay, spirit dua, spirit kuda mati. Let me change the settings to again, devices, audio devices, output, DLD, eh? DLD, yeah. Okay, right? Yeah. Oh, yeah, oh, kayu, nice, dapat. Dia tengah nak keluar. Okay. Kapal. Okay, dia tengah lari nak banyak tempat. Huzal 21. Wow. Baik. Okay, baik. Hari kita mabuk. I tengah nak apa aim to the pilot ngam-ngam kayu tu buka dengan cockpit kan. Cockpit.